Này, các bạn. Mấy thằng anh nè. Để bố có được kèm xin nè có. Rồi xin nè khát chứ. Mà chứ mà nằm khờ. Mata sah di sana. Mata. Tampil udang. Mama ni zaman nak. Tangan. Tangan. Dia ni tangan. Laka laka. Laka laka. Nene. Kita. Cut. Mata cut. Cut. Jadi anda mau juga? Jadi, macam mana gila? Ini. Oh, labu angka honi angka labu pikir nak? Bila? Dang nang ada? Ini bila se, jadi bila nak guna, guna jadi bila guna, apa itu? Kajima ya? Kajima kau mana kau? Kajima ya kau? Kajima kau mana nani? Kajima kau mana? Kajima kau mana kau? Nanti aku ya bau na. Susu macam mana kau na? Tiku na susu bai. Ambil susu bai, jadi betul. Ambil susu bai. Kalau kan ni? Ang di. Ang